Okay, hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar suara cikgu, dengar tak? Dengar ke? Boleh dengar? Okay, dengar suara cikgu. Dengar dengan jelas ke? Video cikgu okey tak? Video kualiti cikgu okey ke? Nampak blur ke? Suka semua okey? Okay, macam biasa cikgu tak dapat nak tengok komen. Kejap eh, cikgu try untuk tengok komen. Cikgu tanya, hari tu cikgu masa first time live, cikgu tak dapat tengok komen. I don't know why. Tak tahu kenapa eh. Kejap eh. Hai, korang apa khabar? Assalamualaikum semua. Dah makan dah? Dah makan dinner dah? Kejap eh, cikgu kenapa tak keluar komen korang kat sini? Kejap eh, sabar jap. Okay, ahem. Cikgu ni berapa? Macam biasa? Depan korang, cikgu takut? Cikgu lah. Okay, so weird. Sebab cikgu tak dapat tengok komen lagi. Kenapa? Okay, hari tu cikgu tak dapat tengok komen juga. Sebab, yelah hari tu tak reti. Tapi hari tu cikgu dah belajar, dah buat dah. Dah boleh. But this time around tak boleh juga. Alamak. Okay, so weird. Okay, tapi tak apa. In the meantime, cikgu akan try untuk baca komen. Okay, so hi, assalamualaikum, selamat malam semua. Okay ke semua dekat rumah tu? Semua yang tengok cikgu ni, cuba komen kat cikgu, form berapa? Form 5 ke, form 4 ke, form 3 ke? Ke ada yang form 1? Ada tak yang baru betul-betul tahun ni, dia baru je jadi form 1? Baru je daripada darjah 6, nak masuk form 1. Ada ke kat sini? Cuba komen umur awak semua berapa? Cikgu nak tahu lah juga, korang ni awak semua ni yang tengok cikgu ni umur berapa? Daripada negeri mana? Kalau boleh komen daripada negeri mana? Boleh komen? Boleh komen daripada negeri mana? Cuba teka cikgu daripada negeri mana? Siapa tahu? Siapa tahu cikgu daripada negeri mana? Siapa komen betul memang dia hebat. Where are you? Where am I? Cikgu asal daripada mana? Cuba komen. Okay, macam ni. Mana cikgu keluar? Okay, ini sekali. Cikgu try untuk tengok komen eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, as usual. Cikgu tak dapat dengan komen. Geramnya. I don't know, maybe something is wrong dengan cikgu punya iPad. Sebab kalau cikgu tengok dekat phone, dapat je tengok korang punya komen tu. Tapi bila log in dengan iPad je terus tak dapat. Cikgu pun pilih kenapa. Okay. Okay, sebenarnya cikgu baru dapat tengok. Okay. Alright, okay, so sorry for the technical issue. Kejap eh. Last one cikgu try lagi sikit ni eh. Ya Allah, sabar je lah. Okay, sabar je. Okay. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Okay, this is so weird. Again, cikgu tak dapat komen, tak dapat baca komen. But it's okay. It's okay. Jangan nervous, cikgu jangan nervous. Okay, berarti ni sebenarnya hilang. Okay. Alright. So, untuk yang baru first time join, yang baru betul-betul this is like literally your first time join, cikgu akan buat live 30 minit, 40 minit untuk kita like sharing together apa yang cikgu nak share dekat awak ni so that awak dapat ilmu tu and awak boleh share dekat semua orang juga. Okay?
So, but before cikgu start, cikgu nak macam like just nak borak kejap, nak tanya apa perasaan korang hari ni hari yang keberapa dah kita duduk kat rumah? Since PKP hari tu, hari ni hari yang ke, alamak cikgu lost track hari yang keberapa. Tapi hari ni dah ada yang dah balik sekolah dah untuk belajar-belajar SPM Form 5 yang cikgu ajar tadi. Ada yang cakap cikgu bye, thank you so much for everything. Hari ni hari kita akhir dalam belajar dengan cikgu. Pada akhirlah sebab diorang ada akan balik ke asrama. Okay, so for those yang ada duduk asrama, hari ni dah balik dah. Sebab hari ni 19 hari bulan kan? So, sekolah start 20 hari bulan. And ada juga yang dah balik sekolah beberapa hari yang lalu. And hari ni dah ada yang start dengan trial dah pun untuk belajar SPM. Okay, so soalan cikgu dekat awak, for those yang tak balik asrama, yang stay dekat rumah lah, maksudnya bukan sekolah asrama, yang sekolah harian, korang punya level of nak pergi ke sekolah tu, ready ke tak ready ni? Boleh komen tak? Ready, yang cikgu nak tahu korang punya ke-readyan, ke apa, your preparedness, how ready you are nak pergi ke sekolah after so long ni. After so long. Okay. Tak ready eh? Okay, boleh beritahu saya kenapa awak tak ready? Kenapa? Okay, cikgu faham lah like literally. Sebab lama gila tak pergi sekolah, dia rasa macam sometimes cikgu faham perasaan demotivated tu like. Sebab dah lama sangat duduk kat rumah, dia rasa macam the feeling of nak pergi sekolah tu, dia rasa macam lama saya kan? Faham je perasaan tu. Siapa kat sini yang memang dia dah tak sabar sangat nak pergi sekolah esok, like literally nak jumpa kawan after so long, dah berapa bulan duduk kat rumah and belajar online je sepanjang tu, what do you feel? Siapa yang rasa macam sangat tak sabar untuk pergi ke sekolah and then tak sabar nak ambil SPM? Adakah kat sini yang macam cikgu cepatlah cikgu, saya tak sabar gila nak pergi sekolah ni? Adakah? Okay, cikgu punya just nak bagi tahu for those yang baru first time nak pergi sekolah after so long, ingat benda yang paling penting, you have to follow SOP. Awak kena ikut semua SOP yang sekolah dah tetapkan. Okay, so kalau kena hand sanitize all the time, just follow je. Kena pakai mask all the time, follow je. Okay, so that kita tak nak SPM ditangguhkan dah, betul tak? You guys semua dekat rumah tu macam sumpah sebab tahu macam semua macam penat gila, tak nak dah SPM ditangguhkan dah. So kita nak teruskan je yang 22 hari bulan Februari ni, kita nak teruskan. Okay? InsyaAllah if nothing happens, insyaAllah boleh diteruskan. Cumanya sekarang, it's just that bila kita sebagai seorang pelajar, kita kena mainkan peranan kita as a pelajar, which is whatever SOP ataupun peraturan yang ditetapkan oleh cikgu-cikgu dekat sekolah tu, we have to follow 100%. Sebab, ingat macam ni je, macam benda tu, alamak, leceh lah cikgu nak pakai mask all the time, leceh lah cikgu. Ha, faham, tapi benda tu it's like kita fikir macam, kalau kita tak buat, benda tu akan affect kita juga. Okay, so whatever peraturan yang ditetapkan oleh sekolah, just follow 100%. Okay, sebab ingat macam ni je, whatever yang peraturan ditetapkan tu adalah untuk awak juga. Okay, at the end of the day, it's for you and for all of the, ni lah, cikgu-cikgu juga. Okay, alright. So, kadimah dia, macam panjang betul kadimah dia. Okay, so for those yang still ada dekat rumah and tengok cikgu, okay, malam ni cikgu nak ajar pasal cell electrolysis ataupun cell electrolysis lah. Okay, so tajuk ni sebenarnya dia ada dekat dua-dua syllabus. Satu dekat KBSM, satu lagi dekat KSSM. Okay, so for pelajar tingkatan 5 tahun ni, 2021, dia baru masuk form 5. So ini sebenarnya adalah subtopik yang awak akan belajar dalam bab 1 keseimbangan redox. Okay, kalau dulu, kalau untuk contoh form 5 yang tahun lepas, kan, maksudnya form 5 yang nak ambil SPM tahun ni, which is awak akan guna syllabus KBSM kan? Okay, so sebenarnya benda ni awak dah belajar masa form 4. Cuma beza dengan pelajar Form 5 2021, diorang tak belajar, awak semua tak belajar benda ni masa Form 4. So, tajuk ni dibawa ataupun dirangkumkan sekali, di-combine dalam chapter 1 keseimbangan redox. Which is, kita akan belajar pasal oxidation, reduction, semua benda tu digabungkan sekali. Dulu dia asingkan.
untuk KBSM, electrochemia dengan redox. Dia dua tajuk berbeza, satu dekat form 4, satu dekat form 5. But now KBSM digabung dua sebab kenapa, which is good sebab whatever yang digabung ni sebenarnya interrelated, berkait rapat antara satu sama lain. So memang cikgu sokong sangat dia digabung dua ni sebab sebabnya whatever yang awak belajar dekat form 4 tu sebenarnya awak akan relate balik dengan form 5. So it's a good thing yang digabung terus so that awak boleh belajar all at once. Okay? Alright, so untuk tajuk ni, siapa yang still like macam dia pisang, dia tak reti nak buat, dia tak reti bila sebut je electrolysis, dia tak tahu pun apa dia sebenarnya. Sebut je cell electrolysis what it is, awak tak boleh nak fikir, tak boleh nak bayangkan apa dia ni sebenarnya electrolysis, apa beza dengan sel kimia je tu. Okay, saya rasa mesti ramai yang tak tahu ni. Ramai ataupun ramai yang macam untuk form 5 yang tahun ni, yang 2021, awak tak start belajar lagi. But if you dah pernah tengok kakak-kakak abang-abang belajar, maybe you have the idea yang sebenarnya benda ni tak susah pun. Okay, tak susah pun. Alright, okay. Sebelum tu, dengar suara cikgu dengan jelas. Dengar dengan jelas eh. Right, so kau dah ready? Cik dah ready, so dalam kelas kan? So dah ready? Comment ready! Ready. Boleh ke cikgu nak tengok korang punya komen ni? Boleh cakap ready? 100 kali type untuk cikgu boleh? Boleh ke? Okay, sekejap eh. Alright, so okay, so untuk sel electrolysis, cikgu malam ni cikgu tak berniat untuk ajar pasal sel kimia pun. Cikgu just nak pergi kepada basic dulu, okay? Bila sebut sel electrolysis, anggap dia sebagai basic kepada awak kena faham, bagi cikgu awak kena faham dulu apa sel electrolysis, baru awak boleh faham sel kimia tu apa, okay? And awak baru boleh awak faham pasal oxidation tu apa, reduction tu apa, okay? So basically, dia punya konsep dia sama je untuk KSSM dan KBSM. It's the same thing. Okay? It's the same thing. Which is, kalau sebut dia sel electrolysis, kita akan tahu bila sebut dia sel electrolysis, dia adalah satu proses. Okay? Bila sebut what is electrolysis ataupun apakah yang dimasukkan dengan electrolysis, itu adalah satu proses. Okay? Proses penguraian eh. Penguraian apa dia? Penguraian elektrolit kepada juzupnya. Juzupnya ni apa cikgu? Okey, juzupnya maksudnya contoh. Pernah dengar perkataan elektrolit ataupun elektrolit? Perkataan elektrolit. Okey, sebenarnya kalau kita tengok kan dalam sel electrolysis, dia akan ada beaker. Okey, dalam beaker tu diletak something. Okey, something tu yang berair, yang cair tu, dia adalah electrolyte nama dia. Electrolyte. Okey. Okey, electrolyte ni terbahagi kepada dua jenis. Maksudnya, dia ada dua jenis. Satu leburan dan satu lagi adalah larutan. Okey, bila sebut je leburan, maksudnya contoh cikgu ambil apa pergi dekat dapur awak, ada garam. Okey, garam natrium klorida. Nama saintifik garam adalah natrium klorida. So apa yang natrium klorida buat? Okey, dia adalah sebatian ion. Bila sebut sebatian ion, maksudnya bila ion, maksudnya dia ada charge. Contoh eh, kalau cikgu ambil leburan natrium klorida. Okey, bila cikgu sebut leburan, maksudnya cikgu ambil garam tu, cikgu letak dalam periuk atau kuali, cikgu tak tambah air tau. So dalam periuk kuali tu cikgu letak garam yang banyak, lepas tu cikgu panaskan, cikgu buka api, cikgu panaskan. So over the time, like sejam kemudian ke apa, dia akan jadi leburan. Okey, maksudnya yang awak letak dalam kuali tu kan, apa serbuk garam tu, dia akan lama-lama bila kita bakar dia akan jadi lembut.
Maksudnya dia dah jadi macam cair lah. Benda tu dah cair, dia jadi leburan lah. Tapi cikgu tak tambah air dekat dia. So bila dia sebut leburan, dekat sini maksudnya tak ada air. Tiada air. Okay. So leburan, dalam leburan ada apa cikgu? Contoh cikgu cakap dalam ni kita guna elektrolit dia leburan natrium klorida, leburan garam tu. So apa yang ada dalam ni ialah natrium klorida, dia punya charge dia adalah Na plus klorida, ion klorida, dia sebut ion klorida, dia adalah Cl minus. So sebenarnya dalam leburan natrium klorida hanya ada dua charge ni saja. Dua ion ni sahaja. Satu ion positif Na plus dan satu lagi Cl minus. Okey, ion bercas negatif. So, awak kena ingat bila sebut leburan je tak ada air langsung. So, ini sahaja yang ada. Okey, dia ada Cl minus, ada Na minus. Na plus. Okey, so the idea is bila saya cakap cell electrolysis, dia akan buat satu proses. Okay, proses di mana dia nak uraikan elektrolit kepada juzuk-juzuknya. Macam saya cakap tadi, kita ambil NaCl kan? NaCl. So, bila kita cakap kita nak uraikan dia, maksudnya kita nak pecahkan dia ni. Pecahkan dia kepada Na plus dan Cl minus. Faham ke? Boleh? Boleh berkurus dulu? Faham kan? Okay. So, the idea is, bila sebut je leburan, ingat leburan tak ada air. Leburan tak ada air. Okey, contohnya lain cikgu, kalau saya nak ada leburan yang ada air, apa nama dia? Okey, kalau leburan yang ada air, nama dia bukan leburan dah. Nama dia akan tukar jadi larutan. Okey, larutan. So, tu cikgu buat dua. Satu leburan, satu lagi larutan. Okey, kalau larutan contoh, cikgu akan guna benda yang sama eh. Cikgu akan cakap, cikgu ada nama dia larutan NaCl. Maksudnya larutan natrium klorida. So bila cikgu cakap cikgu ada larutan natrium klorida, larutan kat sini membawa maksud ada air, ada H2O. So bila ada H2O, bila kita uraikan H2O tu, kita pecahkan H2O tu, kita akan dapat 1H plus, satu lagi OH minus. Okey. So, dalam larutan natrium klorida, sebenarnya ada berapa ion? Ada berapa ion yang wujud dalam larutan natrium klorida? Soalan cikgu kawan. Boleh ke tengok komen? Boleh lagi tak komen, ya Allah, tolong aku, ya Allah. Tak dapat tengok komen. Okay, so ada berapa? Akan ada satu positif, satu negatif. Maksudnya positif ni adalah cation. Nama dia adalah cation dan negatif ini adalah anion. Okay, anion adalah ion yang bercas negatif. Cation adalah ion yang bercas positif. So yang positif dalam larutan NaCl ada berapa? Ada dua. Maksudnya satu Na plus, satu lagi daripada air H plus. And then kalau untuk anion, ion yang bercas negatif, ada dua juga. So satu daripada ion klorida Cl minus dan satu lagi daripada air OH minus. Okay. So sekarang ni cikgu nak awak clear dekat situ beza sebenarnya elektrolit ada dua jenis, satu leburan, satu larutan. Ramai student confuse dan dia fikir macam okey sebut je elektrolit cikgu dia kena ada air baru boleh jadi elektrolit. Cikgu pemahaman tu dia salah. Okey, cikgu macam pandai sebut salah tapi sebenarnya dia salah. Okey, so you have to remember electrolyte consists of two things. Maksudnya dia ada leburan dan larutan. Maksudnya, the point here ialah dalam leburan dan dalam larutan juga, apa yang sama ialah dalam larutan dan leburan dua-dua ada ion-ion yang bebas bergerak.
farm ke? Maksudnya cikgu pada ani. So apa yang cikgu kita sini? At A plus ni kan? At A plus, C minus. Bila dia dah jadi leburan, nampak tak? Dia dah tak ada ikatan antara dua ni. Kita tahu ikatan antara at A plus dan C minus adalah ikatan. Ya tak? Yang cikgu ajar hari tu live. Ikatan cinta kan? So satu logam, satu bukan logam. And ini bukan, and ini logam. CL minus adalah bukan logam. So macam lelaki perempuan lah. Lelaki perempuan dia nak, ada ikatan, dia kena kahwin. So kalau dalam chemistry, satu positif, satu negatif, dia nak couple. So antara dua ni ada ikatan. So dalam leburan untuk menjadi electrolyte, antara Na plus, antara logam dengan ion bukan logam, dia kena pecah dulu. Dia kena mengurai. Terms dia mengurai untuk dia jadi electrolyte. So dah tak ada ikatan kat sini. So the moment dia dah jadi leburan, dah tak ada ikatan antara Na plus dan Cl minus, dia boleh bergerak. Maksudnya ion ni dia dah jadi single balik dah. Okay, bila single maksudnya dia boleh bergerak bebas. Orang single dia boleh lah macam have fun berfoya-foya kan. Okay, so this one awak ingat macam tu je. So Na plus ni dah boleh bergerak bebas. Cl minus pun dah boleh bergerak bebas sebab dah tak ada ikatan dah. Okay, so the point here, bila sebut electrolyte, dia adalah satu larutan ataupun leburan yang mempunyai ion-ion yang bebas bergerak. Apa function ion-ion ni yang bebas bergerak, cikgu? Kenapa kalau dia tak bebas bergerak, apa yang jadi? Okay, so kita back to gambar yang saya lukis kat depan ni. Okay, kalau nampak, ada nampak something kat ni apa? Boleh beritahu cikgu tak ni apa? Yang ada empat garis ni. Siapa yang baru first time tengok ni, boleh teka apa dia? Ini adalah bateri. Betul. So syarat untuk sel electrolysis berfungsi dengan lengkap, dia perlu ada tenaga elektrik. Okey, bila sebut tenaga elektrik tu datang daripada mana? Datang daripada bateri. Okey, so kita ada bateri. So kita tahu dalam sel electrolysis, dia punya tenaga yang dihasilkan adalah, kita on dulu bateri, so dia akan hasilkan tenaga elektrik. So tenaga elektrik ni yang akan menghasilkan semua benda yang berlaku dalam ni. Maksudnya akan ada tenaga kimia yang terhasil dalam beaker ni. Dalam beaker ni akan ada something happen. Okay, so daripada tenaga elektrik yang terhasil daripada bateri, dia akan hasilkan tenaga kimia dalam beaker ni. Okay, so the idea is, first thing first, kalau kita sebut set electrolysis, ada tiga tips yang awak kena ingat. Okay, ada tiga tips ya. Sebab apa saya cakap tiga tips ya, maksudnya awak kena tahu first dulu benda apa yang awak kena tahu. Kalau nampak sel electrolysis, apa benda? Benda yang pertama awak kena tahu, first tengok dia punya bateri. Sebab so, dari bateri kita boleh tengok dia punya positif dan negatif. Okay, kita tahu dalam bateri ada sel positif dan ada sel, sorry, ada terminal positif dan ada terminal negatif. So macam mana nak bezakan terminal positif negatif, cikgu? Macam mana? Okay, the trick is, cikgu selalu ingat macam ni. Ketot, tak tak ketot? Perkataan ketot. Ketot. Ketot means apa? Pendek. Nah, cikgu faham ketot as in pendek. So, mana satu yang ketot dalam kat sini? Antara empat garis tadi, mana satu yang ketot? Yang sebelah, sebelah kanan ni. So, yang ketot ini adalah negatif. Okay, so, kalau negatif cikgu? Okay, dalam, kalau negatif, kita kena ingat dalam sel electrolysis, dia ada elektrod. So bila sebut elektrod, dia ada katod dan anode. Nampak tak cikgu tulis? Satu anode, satu katod. So ingat katod, katod ni yang pendek, pendek, katod. So elektrod dia adalah katod. Faham ke? So dekat sini, sebab dia elektrod ni bersambung kepada negatif terminal bateri. So ini adalah katod. Okay? And yang panjang, yang bateri yang panjang, line yang panjang tu adalah terminal positif. So bila terminal positif, apa nama elektrod kat sini? Nama dia apa? Anode. Okay, ingat macam tu je. Ingat katod, katod bunyi macam tu kan, katod.
So bila cathode dia adalah cathode. So means that dia adalah negative terminal. Elektrod yang bersambung pada terminal negatif bateri. Okay? So kita first step kita tandakan positif negatif bateri kita dah tandakan. Kita dah tahu mana satu positif, mana satu negatif. Next step kita nak tandakan anode cathode. Kita dah tanda dah lah. Kita dah tahu yang pendek tu negatif. So bila dia pendek, dia cathode, dia adalah elektrod cathode. Ha, so bila dia cathode dan cathode. Okay. And then kita dah tandakan anode dia. So next step apa dia cikgu? Next step kita dah tandakan ini. First kita nak listkan ion. Yang kedua kita nak listkan ion. Maksud listkan ion ni kita tengok kepada kita punya electrolyte. So yang cikgu pilih hari ni untuk cikgu explain dekat awal, cikgu pilih leburan instead of cikgu guna larutan. Okay, so malam ni cikgu akan terangkan pasal electrolyte yang bersifat dia, yang jenis dia adalah leburan. So bila sebut leburan maksudnya tak ada air. Yang ada air yang macam ni. Awak just tambah aja H2O. Kita uraikan H2O dapat H plus dan OH minus. Okay, so untuk malam ni cikgu nak terangkan what happens, apa yang berlaku dalam electrolysis ataupun dalam proses electrolysis leburan natrium klorida. Okay, so kita dah identify list of ion. Kita dah list identify dah pun list of ion dia ada berapa? Ada berapa? Dalam leburan natrium klorida ada berapa? Dua je. Satu ion natrium, satu lagi ion klorida. So satu ion positif, satu ion negatif. Okay, so dah settle untuk yang step yang kedua. So step yang ketiga ni macam a bit panjang sikit, but it's fine untuk kita tahu, untuk kita buat step by step. Okay, so kalau anda nampak yang cikgu lukis kat depan ni, cikgu dah buat kotak. Sebab cikgu suka buat benda ni, instead of tulis ayat panjang-panjang, why not kita macam try untuk classifykan things. Maksudnya, cikgu letak, okay, anode dekat sini, cathode dekat sini. So that kita nampak beza, ataupun kita dapat nak differentiate, oh kalau benda ni berlaku kat anode, oh patutlah benda ni berlaku kat cathode, macam tu. Instead of tulis ayat panjang, tapi tak dapat nak relate. Okay, so the trick is kalau untuk electrolysis, cikgu suka untuk kita buat table dulu. Okay, so, semput pula eh. Kejap cikgu tak nafas. Alright, so cikgu dah divide satu anode, satu cathode. Okay, and then kalau for those yang macam still tak dapat familiarkan diri anode cathode tu, just tulis je kat sebelah dia, anode ni adalah positif. Okay, maksudnya dia bersambung pada terminal positif bateri dan cathode adalah elektrod yang bersambung pada terminal negatif bateri. Okay, so pemahaman yang kedua, konsep yang kedua cikgu nak bagi awak faham ialah bila sebut pasal ion bergerak, maksudnya kita tahu dalam electrolyte ada ion-ion yang bebas bergerak kan. Cikgu cakap tadi dalam leburan natrium klorida ada ion Na plus dan ion Cl minus. So kita nak tahu ion yang siapa yang bergerak kepada cathode, siapa yang bergerak dekat anode, kita tak tahu lagi. Okay, so the idea is kita kena faham siapa yang ada konsep ataupun understanding yang cation, yang cation, cation dia bergerak kepada cathode. Sebab apa dia bergerak kepada cathode? Sebab cation dia positif ni, bu. Okay, cathode dia negatif, cikgu. Sebab tu positif pergi ke negatif. Betul kan, cikgu? Siapa yang ada that kind of understanding, yang ada pemahaman tu, cikgu nak minta tolong awak untuk delete pemahaman tu, delete all of the understanding tu salah. Okay, apa yang awak kena switch balik, betul, cathode dia akan bergerak, ion dia bergerak ke cathode, betul. Tapi the reason why, kenapa dia bergerak, kenapa? Sebab cation dia nak bergerak ke cathode sebab dia nak buang charge. Okay, kita tahu cation dia adalah bercas positif. So Na plus dia bergerak kepada cathode sebab dia nak buang ini, nak buang. Okay, so the idea is kalau kita cakap ion yang bergerak kepada anode, dia adalah anion.
ion negative. So ion negative NaCl ke Cl minus. Yang bercas negatif adalah Cl minus. Ion klorida. Terus nama guna dia ion klorida. Cl minus. Dan untuk katod, dia ion yang bergerak ke katod kerana nak buang cas, nak nyah cas. So, ion dia adalah ion natrium. And the last. Okay, kan settle. So, here comes the best part. Musa keempat ni ialah persamaan setengah ion. Daripada persamaan setengah ion, awak boleh cari, awak boleh dapatkan pemerhatian, hasil dan penerangan. 3-in-1 eh. So, make sure awak betul faham macam mana nak buat persamaan setengah ion. Okay? So, persamaan setengah ion kita depend kepada kita punya ion yang pergi kepada elektron tu. Dalam contoh ni, saya guna leburan. So, kita hanya ada satu je ion yang pergi dekat anode, which is siapa? Which is contoh padam ni lah. Bagi nampak dia bergerak kan. Okay, so siapa yang pergi, kepada anode adalah Cl minus. Reason why dia pergi adalah dia nak buang cas. Ingat eh, perkataan buang cas ataupun nyah cas. Okay. So, contoh, cikgu cakap cikgu ada Cl minus. Reason why dia pergi ke anode nak buang cas. So, bila buang cas, maksudnya dia akan jadi Cl, buang cas ni, nak buang cas ni. Dia akan jadi Cl2. Sebab bila Cl2 dah tak ada cas ke atas ni. Okay, so next step dia macam mana cikgu yang ada EE tu apa? Okay, bila sebenarnya persamaan setengah ion, awak ingat formula electron loves positive. Sorry, electron loves positive. So, means that electron tu nak letak dekat bahagian mana? Dekat, letak dekat bahagian yang ada positif. Maksudnya kalau negatif, sini ada negatif. Sini tak ada negatif, tak ada charge. So, mana satu yang kurang negatif? Ataupun mana satu yang lebih positif? Sebelah Cl2 ni. So, dia akan jadi electron kat sini. Okay, tapi dah balance ke belum? Belum. Macam mana nak tahu balance ke belum? Tengok. Sini ada 2 Cl. Sini ada 1. So, tambah 2 dekat sini. And then, elektron dia macam mana? Ada 2 elektron, 2 charge. So, sini tambah lagi 2 ni. Okay? Faham? Clear? Same goes. Same concept. Kita apply kepada katod. So, Na plus pergi kepada katod untuk buang cas. So, bila buang cas, dia akan jadi Na sahaja. So, bila Na sahaja, kita nak letak elektron dekat mana? Elektron loves positive. Elektron kita akan letak dekat sini. Okay, so dah balance ke belum? Dah. Okay, dah balance. Sebab ada satu elektron, elektron negatif. Ini cas satu positif, sudah balance. So, dia adalah 0:2. Okay, next step. Kita nak buat pemerhatian. Okay, bila sebut je nak buat pemerhatian. Nak tengok macam mana cikgu pemerhatian ni? Saya tak dapat nak tengok ah. Okay, pemerhatian dia. Trick dia adalah cikgu akan tengok dekat korang punya persamaan setengah ion. Tapi kita akan pay attention, kita akan fokuskan kepada hasil dekat sini. Okay, hasil maksudnya ini adalah hasil tindak balas. Selepas arrow adalah hasil tindak balas. Okay, sebelum arrow adalah bahan tindak balas. So, kita akan pay attention kepada hasil dia. Okay, faham ke? Boleh? Alright, so pemerhatian dia macam nak tengok. Kalau untuk anode, kita tengok pemerhatian dia. Cl2 tu apa eh? Cl2 tu adalah molekul chlorine. So, bila molekul chlorine, dia adalah sejenis gas. Okay, bila sebut Cl2, O2, H2, Br2, bromine, iodine, chlorine, semua itu adalah gas. Okay, sebelum kita tulis pemerhatian, kita tulis dulu untuk hasil dia apa. Hasil dia kita tulis ini adalah molekul ataupun gas chlorine. Oh, okay, tak ada E. Sorry. Okay? And then untuk ini pula, kita tengok juga. Apa yang terhasil? Na plus, dia buang cas jadi Na. So, dia jadi apa?
Jadi, awak tulis atom pun boleh ataupun logam natrium. Dia punya hasil tu. Okay, kenapa saya cakap atom? Sebab dia tak ada charge. Okay, so anything yang tak ada charge, dia adalah atom ataupun molecule. Okay, clear dekat hasil, kita pergi kepada pemerhatian. Okay, pemerhatian dia, kalau kita nampak pemerhatian, kita tak boleh beritahu kita nampak, oh, okay, kita nampak gelembung gas klorin terhasil. Tak boleh. Kita hanya boleh beritahu, kita tahu ini adalah gas. So, dia punya ayat pemerhatian untuk gas adalah gelembung gas. Tapi kita tak boleh beritahu gas klorin sebab ini adalah pemerhatian. Kita hanya beritahu apa yang kita nampak. Okay, so gelembung gas, maksudnya dah tahu klorin ni kadar apa kan cikgu? Okay, dia ada formula dia adalah OCBI. Okay, bila OCBI maksudnya dua ni adalah O2 dengan H2. Maksudnya gas oksigen dan gas hidrogen. CBI ni adalah Cl2, Br2 dan I2. Okay, so dua ni O2 dan H2 adalah colorless. Okay, Cl2 lo dia adalah yellow. Dan bromin dan iodin dua ni adalah brown. Okay, so color apa? Gelembung gas klorin color apa? Lo yellow. So kita tulis gelembung gas kuning terbebas. Okay, so basically dekat dengan elektron ni kita akan nampak like bubble kat sini. So kita tahulah bahawa sebenarnya gas klorin terhasil. Okay, and then untuk pemerhatian untuk katod pula, macam mana? Kita tengok apa hasil dia adalah natrium. So kita akan cakap pepejal. Okay, semua logam color dia adalah kelabu. Kecuali kuprum dan argentum. Kuprum color perak, argentum color kelabu berkilat, silver. Okay, so untuk this natrium, dia adalah pepejal kelabu. Okay, pepejal kelabu terpenak di katod. Okay, means that kita akan nampak over the time Na plus ni bila dia pergi ke katod dia akan jadi Na, dia akan jadi Na kat sini. Okay, faham? Boleh? Alright, so next part, last part ni saya suka. Last part ni, which is kita nak buat reason, penerangan. Macam mana kita tahu hasil tu terbentuk molekul gas klorin ni? Macam mana kita nak tahu? Sebenarnya ia berbalik kepada kita punya persamaan setengah ion. Macam mana nak tengok? Okay, dia punya trick di sini, dia punya apa ni? Formula dia adalah AC done. This one pun sama, AC done. Alamak, cikgu, AC done ni apa pula? Okay, AC done ni ialah di mana? Kalau cikgu cakap elektron, kita tulis sebelum arrow, maksudnya dia accept. Tapi kalau elektron tu ditulis selepas arrow, which is this one, selepas arrow, dia adalah donate. Okay, nanti cikgu saya dia. And then untuk katod pula, AC done dia, AC elektron sebelum ke selepas arrow? Sebelum ke selepas arrow, kita tulis sebelum. So dia adalah accept. So here comes the best part. So kita akan tulis ayat dia. Kita akan baca balik je. Persamaan setengah ini kita baca balik je. Kita akan tulis. Ini bila ada charge dia adalah ion klorida. Okay, ion klorida. Dia done. Maksudnya dia menderma. So dia derma buat apa? Dia nak punya charge. So basically ion klorida dinyah cas dengan cara apa? Dengan sebab elektron adalah selepas arrow, dengan menderma elektron. Derma elektron untuk jadi apa eh? Untuk membentuk molekul ataupun
own gas, chlorine. Okay, faham? Basically kita tulis ni phase 1 kita punya persamaan setengah ion je. Kita baca balik je. Okay, same thing goes here. Kita akan cakap ion natrium. Dia buat apa? Dia buang cas. So dia dinyah cas. Dengan cara apa ya cikgu? Dengan tengok elektron dia sebelum arrow. So dia adalah accept, dia adalah terima. So dia nyah cas dengan menerima elektron. Untuk apa cikgu? Untuk membentuk ion, atom natrium. Nampak ke? Okay, ini je sebenarnya yang awak kena tahu dalam electrolysis. It's the same thing, cuma dia kita ubah benda-benda ni je. Okay, awak kena tahu the thing is, benda yang penting adalah dekat sini, persamaan setengah ion. So make sure balik rumah ni, balik rumah pula, habis the live ni, awak try untuk buat another contoh yang macam periksa leburan ke. Kalau larutan dia akan ada faktor-faktor lain, tapi try dulu buat untuk leburan. Kalau rasa still tak faham ataupun still macam nak try guna benda lain, awak boleh try guna leburan pelambang dulu, bromida ke, try guna yang lain. And tengok, try buat cara ni, dapat ke tak, sama ke tak. Okay, boleh faham? Alright, so still up until now I cannot read your comment, which is quite frustrating for me. Cikgu rasa cikgu kena set up something ni. Okay, so yeah, anyways, thank you so much untuk malam ni. And insyaAllah ada masa kita jumpa lagi untuk next live. Cikgu harap apa yang cikgu terangkan pasal leburan ni, for those yang baru first timer untuk pelajar Form 5 2021, cikgu harap already untuk tajuk ni dalam keseimbangan redox. And for those yang nak ambil SPM bulan 2 ni, still, awak kena polish balik untuk tajuk cell electrolysis ni, okay? Alright, so insyaAllah ada rezeki lagi, jumpa lagi. Okay, bye. Assalamualaikum. Good night, everyone.